Rasionalisasi subsidi perlu dilihat dalam konteks lebih luas. Ini kerana ia mempunyai rantaian penyebab dan implikasi yang besar. Apatah lagi Malaysia kini adalah antara negara paling bersubsidi di dunia. Namun harus diingat bukan semua subsidi membebankan kerajaan dan bukan semua orang layak terima subsidi. Justru bagaimana harus rasionalisasi ini diolah supaya tarik rambut dalam tepung, rambut tak putus, tepung tak berselerak. Laporan siri ketiga ini cuba mengimbas fakta-fakta penting yang perlu diperinci tentang subsidi dan sub-sub isu dalam sistem itu. Barcelona diikutkan pada tahun 1970-an ketika separuh daripada isi rumah Malaysia berada di bawah paras kemiskinan, subsidi petrol, bahan makanan asas dan elektrik memanglah sesuai dan tidak membebankan. Tapi kini kadar kemiskinan sudah pun menurun kepada hanya 3.6%. Jumlah kenderaan berdaftar pula terus meningkat. Pendapatan rakyat juga telah melonjak Justeru mekanisme subsidi ekonomi White seumpamanya bukan saja tidak sesuai, malah membebankan. Those subsidies are, are too expensive, they're not affordable in the long run. One of the goals of the new economic model is economic sustainability. Cannot be sustained at the current level of subsidies. They have to come down. Hakikatnya kedudukan semasa defisit fiskal negaraan bukan perkara pokok bagi rasionalisasi subsidi. Meskipun kewangan Malaysia kukuh, rasionalisasi ini masih diperlukan. So you know I mean I think what is needed that I think is for the government to have a really consistent good simple uh, a PR plan. To let the public understand this, you know, and this should be done, perhaps not just through government voices or government uh, institutions, but even NGOs can help explain it to the people. And when people understand in a simple way, a non-politicized way, it can, you know, people can can understand that they cannot continue. They have they have to, you know, put the bill. Some of the bill of the increases in in, in prices. In, in Perlu diingatkan, persetujuan semula subsidi adalah inisiatif mewujudkan sistem subsidi yang efficient bukannya usaha mengilat negara menjadi muflis. But they shouldn't come down by themselves. They should be offset by other changes, like we're talking about introduction of GST. The Prime Minister at the budget. said to be accompanied by uh, tax reductions so all these changes in order to minimize the impact to the people and to businesses will be in a package Apa yang merisaukan ialah sistem subsidi yang bertujuan meningkatkan kualiti hidup rakyat dan daya saing ekonomi kini mungkin jadi penghalang atau kekangan memerangkap negara daripada melonjak ke hadapan lebih buruk sistem subsidi telah melemahkan kepekaan rakyat terhadap perubahan harga barangan di semua peringkat pasaran Petrol, you know. We subsidize uh, diesel and this. And people, actually, Malaysians go and sell it across the border. It's not just, you know, other, so we, we, we are subsidizing foreign consumers as well. Nyata sekali dasar dan mekanisme pemberian subsidi perlu disemak semula. Ia bukan saja soal nak jaga dompet kerajaan, tetapi isu struktur yang kritikal dalam memastikan Malaysia mampu capai status negara maju dan berpendapatan tinggi pada 2020. Semalam kami paparkan perasaan kurang senang rakyat Johor terhadap rakyat negara jiran yang turut menikmati subsidi kerajaan dengan berbelanja di negara ini. Perkara sama berlaku kepada penduduk di Perlis. Malah warga asing yang ditemui tidak langsung menunjukkan rasa bersalah terhadap perbuatan mereka. Ada juga buat masak diri ni lah ya, boleh. Nak buat nak makan diri lah. Kenapa tidak sini? Sebab murah sini sikit lah. Ya. Banyak kat sana macam mana? Tanah mahal sikit lah Minyak ada isi sini ha. Sana tiga ringgit Sini dua sembilan Itu yang agak Tapi sini lagi murah lah ha, Sini lagi murah lah Situasi itu yang semakin berlarutan telah menimbulkan rasa kekesalan dalam kalangan rakyat negara ini. Rata-rata mereka yang ditemui mahu agar penguatkuasaan ditingkatkan dengan mengenakan sekatan kepada rakyat negara jiran untuk membeli barangan subsidi. orang Siam yang penduduk sana pun nak beli yang murah sikit, dia mungkin mai dekat sini ambil peluang untuk beli yang murah sikit. Jadi aktiviti ini jadi satu masalah kepada kepada Malaysia, rakyat Malaysia untuk sikat untuk jangan mereka beli untuk rakyat kan dia kecil nah rakyat dia mau tak dapat orang dapat kesian nah lagi sikit mana depa tu buah minyak yang tujuh-tujuh sudah lah tak payah duk apa ni kalau kelu nak ni ya. tu untuk orang Malaysia saja tu macam bang sekali keperluan lain macam macam ya ha ya. tu untuk rakyat Malaysia macam di sini tu mana? Orang yang jual dah bagilah lah Yang kedai-kedai runcit kan Dia sendiri yang jual tu Dia yang bagi uh, Kalau dia orang tak bagi Rakyat time tak boleh beli Mambang tu Perlu uh. kita kena buat kawalan lah Bukan pegang penguat kuasa Penguat kuasa perangan Kena buat kawalan ketat lah Kat-kat sempadan, pintu sempadan kan Banyak tak? Ah, uh, banyak juga lah Setengah tu kadang banyak Kadang sikit Ikut ikut. Kadang kebanyakan gula lah banyak Kadang sekarang ni kan Minyak tak ada eh? Jadi kurang lah sikit Kalau tidak dulu Kerap dah beli minyak apa Cukup tak hat kan tu. Untuk mereka beli Ataupun Macam Untuk mereka tu Hat jugalah Macam minyak tu Seorang dua kilo je Kalau jual Tapi sekarang dah tak jual Dah tak ada stok Tak, tak langsung Memang tak bagi langsung Minyak 925 Ha, bagi yang ni ya. Ron 90 juta ni sebab dia harga dia, dia tak ada subsidi. Ha, sebab tu yang kementerian bagi macam tu dia harga dia terapung Para peniaga juga dilihat memainkan peranan penting dalam memastikan hanya rakyat negara ini sahaja layak menikmati harga barangan subsidi yang diberikan kerajaan.